Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pada video pembentangan kali ini, saya dan rakan saya yang lain akan membentangkan mengenai teori pembelajaran behavioris Ahli kumpulan kami terdiri daripada 5 orang iaitu Muhammad Arif Haikal, Muhammad Adib Ahnafi, Tuan Muhammad Adam Muin, Farah Natasha Alia dan saya sendiri iaitu Nur Emeliana Pertama sekali, kita masuk kepada pengenalan teori pembelajaran behaviorisma. Teori pembelajaran behaviorisma merupakan satu teori psikologi yang merujuk kepada tingkah laku manusia. Menurut Desmita 2009, teori pembelajaran behaviorisma merupakan teori pembelajaran yang memahami tingkah laku manusia dengan menggunakan pendekatan objektif, mekanistik dan materialistik sehingga perubahan tingkah laku pada diri seseorang dapat dilakukan melalui upaya pengkondisian. Dengan kata lain, teori behaviorisme menumpukan perhatian kepada faktor persekitaran sebagai faktor yang mempengaruhi tingkah laku. Seterusnya, kita pergi kepada definisi teori pembelajaran behaviorisme. Menurut Siti Hajar Abdul Aziz 2008, teori ini dibawa masuk oleh mazhab behavioris yang mengkaji tentang tingkah laku manusia oleh John Broderick Watson 1878 hingga 1958. Menurut Kimban 1961, pembelajaran merupakan perkembangan potensi tingkah laku individu yang tetap atau agak tetap akibat daripada aktiviti pengukuhan berulang-ulang kali telah turut dikira sebagai pembelajaran. Pembelajaran dalam teori ini juga bermaksud satu proses berkaitan hubungan antara rangsangan dengan tidak balas terhasil yang dikenali sebagai proses pelaziman. Terdapat dua proses pelaziman iaitu pelaziman klasik dan pelaziman operan. Baiklah, yang pertama sekali mari kita lihat kepada teori pelajaran klasik Ivan Pavlov 1849 sehingga 1936. Okey, teori pelajaran klasik ini adalah tentang tingkah laku pembelajaran yang telah dipelopori oleh Ivan Pavlov. Pada tahun 1980-an, Pavlov telah mengkaji fungsi pencernaan pada anjing dengan melakukan pemerhatian pada kelenjar ilio. Dengan cara itu, beliau dapat mengumpul, menyukat dan menganalisis ilio haiwan itu dan bagaimana ia dapat diberikan makanan pada keadaan yang berbeza. Baiklah, seterusnya, tindak balas emosi manusia terhadap pelbagai situasi dipelajari melalui pelaziman klasik. Contohnya, guru sentiasa memarahi muridnya. Maka, kehadiran guru tersebut dapat membangkitkan perasaan takut pada diri murid tersebut. Gerak balas terlazim ini timbul disebabkan rangsangan neutral. Gerak balas positif juga dapat dipupuk melalui teori pelaziman klasik. Sebagai contoh, guru ni dia sentiasa memberi pujian kepada murid yang menyiapkan tugasan Lama kelamaan, murid tersebut akan bergerak balas positif walaupun tanpa pujian Oleh yang demikian, keputusan diperoleh dari kajian pelajaran klasik ini Mempunyai implikasi dalam pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah Iaitu pembelajaran boleh berlaku dengan menggantikan satu rangsangan dengan rangsangan yang lain Okey, seterusnya Ivan Pavlov juga berpendapat bahawa pembelajaran berlaku akibat daripada rangsangan yang telah diterima oleh seseorang. Setiap rangsangan yang diterima pula akan menimbulkan satu gerak balas. Daripada teori ini, guru perlu sedar bahawa rangsangan dan gerak balas mempunyai kaitan yang boleh dilazimkan atau dipelajari. Kaitan antara rangsangan dan gerak balas boleh diperkukuhkan melalui latihan. Semakin kerap rangsangan itu dikaitkan dengan sesuatu, gerak balas semakin kukuh gerak balas lazim itu. Sebagai contoh, apabila guru memberi pujian iaitu rangsangan setiap kali murid membuat hasil kerja yang baik, maka gerak balas tersebut iaitu hasil kerja yang baik akan dapat diteruskan walaupun tiada pujian daripada guru. Baiklah seterusnya kita lihat kepada implikasi dalam pengajaran dan pembelajaran. Yang pertama, guru boleh memotivasikan muridnya dengan ganjaran yang sesuai supaya dapat mengawal tingkah laku yang dikehendaki dalam proses pengajaran dan pembelajarannya. Sebagai contoh, guru memberi pujian kepada muridnya jika muridnya membuat sesuatu perkara dengan baik. Okey, yang kedua pula, guru boleh meningkatkan motivasi murid-muridnya dengan menyediakan suasana pengajaran dan pembelajaran yang menyeronokkan seperti memulakan pengajaran dan pembelajaran dengan seinduksi yang dapat menarik perhatian murid. Sebagai contoh, uh, nyanyian sebelum pembelajaran. Okey, baiklah. Yang terakhir sekali, guru perlu melibatkan murid-murid dalam proses pengajarannya seperti pelibatan dalam aktiviti berkumpulan, perbincangan, projek dan sebagainya. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada teori pelaziman klasik Watson. Menurut Watson, tingkah laku manusia dapat dianggap sebagai refleks terlazim di mana gerakan refleks berlaku secara semula jadi tanpa perlu dipelajari. Namun, manusia belajar mengadaptasi diri dalam situasi baru melalui proses ini. Manusia juga mengidentifikasi tiga jenis emosi asas iaitu takut, marah dan kasih sayang yang dapat dilazinkan melalui pengalaman dan interaksi dengan lingkungan sekitar Watson telah membuat kajian bahawa emosi manusia boleh dilazinkan secara klasik Beliau menjalankan sebuah eksperimen ke atas seekor tikus putih dan seorang kanak-kanak lelaki berumur 11 bulan bernama Albert Pada awalnya Albert tidak menunjukkan sebarang rasa takut terhadap tikus putih tersebut Namun, apabila satu bunyi yang kuat dikeluarkan serentak dengan kemunculan tiga, uh, tikus tersebut, Albert menjadi takut dan menangis. Keadaan ini diulang beberapa kali sehingga Albert menjadi takut kepada tikus putih. Eksperimen ini menunjukkan bahawa emosi seperti takut dapat dilazimkan melalui proses pelaziman klasik di mana rangsangan neutral, tikus putih, dikaitkan dengan rangsangan uh, tidak terlazim, bunyi kuat untuk mencipta gerak balas terlazim. Uh, rasa takut. Hasilnya, Albert tidak hanya takut kepada tikus putih, uh, tetapi juga kepada objek lain yang serupa dengannya seperti anak dan anjing. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada implikasi dalam pengajaran dan pembelajaran uh, berdasarkan uh, teori kelaziman klasik Watson. Uh, yang pertama, guru boleh mempengaruhi pembelajaran pelajar dengan mengadakan rangsangan yang dapat menghasilkan tindak balas yang positif. Uh, yang kedua, dalam proses pengajaran dan pembelajaran, guru seharusnya mempunyai rasangan yang menyeronokkan. Baiklah, well, seterusnya saya akan meneruskan kepada teori pelajaran cuba jaya, Tordik, teori pelajaran operan. Jadi teori ini terkenal dengan teori cuba jaya dan tiga hukum iaitu hukum kesediaan, hukum latihan dan hukum kesan. Eh, menurut beliau, ganjaran dan denda merupakan faktor yang penting dalam pembelajaran. Beliau telah membuat satu eksperimen kepada seekor kucing dengan mengurung seekor kucing di dalam sangka dengan tuil dan meletakkan makanan di luar sangka. Jika kuc kucing berjaya menekan tuil, maka dia akan mendapat ganjaran iaitu makanan. Jadi saya akan berdasarkan kepada hukum pula, pula iaitu hukum pertama ialah hukum kesediaan Hukum ini ialah perkara yang paling penting dan asas sebelum seseorang murid memulakan pembelajaran. Seorang murid perlu mempunyai persiapan yang rapi sebelum menghadapi sesi pembelajaran di dalam kelas. Selain itu, murid perlu mempersiapkan diri dari segi mental, fizikal, emosi, sosial dan psikomotor. Sebelum pembelajaran berlaku, Faktor-faktor ini sangat membantu dalam mewujudkan aktiviti pembelajaran yang aktif, mudah, seronok dan berkesan. Justeru kesediaan murid sangat penting dalam memulakan sesuatu aktiviti pembelajaran. Sekiranya murid bersedia sepenuhnya untuk menjalani aktiviti pembelajaran, kesannya mereka akan berasa seronok sepanjang pembelajaran berlaku dan seterusnya objektif pembelajaran dapat dicapai dengan mudah. Dicapai dengan mudah. Yang kedua ialah hukum latihan. Sordik berpendapat bahawa perhubungan antara rangsangan dengan gerak balas akan bertambah kukuh jika latihan diberikan. Ini bermakna untuk meningkatkan perhubungan antara rangsangan dan gerak balas seorang murid hendaklah diberi latihan dan pengulangan untuk meningkatkan keberkesan, keberkesanan pembelajaran. Semakin banyak latihan yang diberi, semakin kukuh ikatan antara rangsangan dengan gerak balas seorang murid. Sebagai contoh, seorang murid diberi latihan matematik yang banyak. Murid ini akan menjadi semakin mahir dan tempoh masa untuk menyelesaikan soalan matematik tersebut semakin singkat. Ini juga dapat mengukuhkan dan meningkatkan kemahiran dan ingatan mereka terhadap isi pembelajaran yang telah dipelajari. Dan yang ketiga ialah hukum kesat. Menyatakan beliau telah menyatakan bahawa perhubungan antara rangsangan dengan gerak balas akan bertambah kukuh jika terdapat kesan yang menyeronokkan manakala kesan yang menyakitkan akan melemahkan perhubungan antara rangsangan dan gerak balas. Ini bermakna sekiranya seseorang murid mendapat kesan pembelajaran yang menyenangkan, ia akan mendorong mereka memperoleh pencapaian yang lebih baik. Sebaliknya, jika seorang murid mendapat kesan yang menyakitkan, gerak balas tersebut akan semakin lenyap. Perkara ini boleh dikaitkan dengan ganjaran dan denda yang diberikan berdasarkan gerak balas yang dihasilkan. Di samping itu, implikasi teori ini dalam pengajaran dan pembelajaran. Yang pertama ialah guru perlu menyediakan pelbagai sumber pengajaran dan pembelajaran yang menarik dan mengagumkan agar proses pembelajaran yang berkesan boleh berlaku. Dan seterusnya, guru boleh menggunakan motivasi yang sesuai untuk meningkatkan kesedaran murid untuk belajar. Baiklah, yang terakhir kita beralih kepada teori plaziman operan Skinner. Teori Plasman Operanskina menyatakan bahawa perkembangan kepribadian seseorang atau perilaku merupakan akibat daripada gerak balas terhadap kejadian luaran yang berlaku. Dalam erti kata lain, tingkah laku seseorang merupakan reaksi terhadap stimulus tertentu. Yang pertama, Plasman Operan adalah proses pembelajaran di mana tingkah laku seseorang dapat diubah melalui ganjaran, iaitu reinforcement atau hukuman, iaitu punishment. Skinner percaya bahawa tingkah laku yang diikuti oleh hasil yang positif akan berulang, manakala tingkah laku yang diikuti oleh hasil yang negatif akan berkurangan. Yang kedua, Skinner menggunakan eksperimen yang dikenali sebagai kotak Skinner untuk membuktikan konsep pelajaran operant. Dalam eksperimen ini, seekor hewan seperti tikus atau burung merpati ditempatkan dalam kotak dan diajar untuk menekan tuil atau mematuk botang untuk mendapatkan makanan sebagai ganjaran. Eksperimen ini menunjukkan bagaimana tingkah laku haiwan dapat dimodifikasi melalui pengukuhan. Yang terakhir iaitu Skinner juga memperkenalkan konsep pengukuhan berdasarkan jadual tertentu di mana tingkah laku atau lebih konsisten jika ganjaran diberikan selepas beberapa kali atau selepas jangka masa yang tertentu. Seterusnya implikasi dalam pengajaran dan pembelajaran. Yang pertama, guru boleh memberi ganjaran atau pujian apabila pelajar menunjukkan tingkah laku yang diingini. Contohnya, memberikan pujian seperti "syabas" apabila pelajar menyelesaikan tugasan dengan baik. Yang kedua, Plazimen Operan mengajar bahawa persekitaran memainkan peranan penting dalam membentuk tingkah laku pelajar. Guru boleh mencipta persekitaran pembelajaran yang menggalakkan tingkah laku positif seperti kerjasama dan tumpuan.